Satu speaker soalan tambahan. Cukup kan? Tak adil, tak adil dua sana. Satu sini lah pula. Mana yang tak adil, Yang Umat? Cuba bagi tahu sama mana yang tak adil. Dua-dua sana. Ini tak. Penting, ini penting atau Yang speaker Umat, penting. Saya bagi sangat lipis, penting. Saya bagi lipis kerana soalan lipis dijawab bersama. Bagi satu peluang tu. Satu peluang aja. Tak salah tiga soalan. Minta mohon. Speaker. Tak. Saya cuma berfikir nak bagi Yang Umat. Tapi alasan Yang Umat mengatakan saya tak adil kalau tak bagi. Tarik balik. Sebenarnya tak. Tarik balik soalan tambahan. Merayu ni. Merayu betul ni. Allah tu speaker. Ya. Pagi-pagi ni. Merayu betul. Mananya tidak ada soal tak adil Yang Umat. Saya berlaku tarik adil. Balik untuk dapatkan soalan. Baik. Kuala Selangor ya, sila. Boleh ya? Oh, Datuk Speaker. Datuk Speaker memang seorang yang hebat. Sebab soalan ini berbentuk... Tadi cakap tak adil. Jangan berlakon. Mentang-mentang isteri Kimina Batangan berlakon. Bagi saya berlakon pula. Datuk Speaker, ya, soalannya ialah kawal selia. Laporan yang kita lihat belakangan ini banyak sangat perkara yang tidak mengindahkan pengguna. Dan saya bagi tadi dimaklumkan... banyak syarikat-syarikat multimedia ataupun menegaskan dalam laporan mereka yang saya petik untuk mengatakan yang jelas bahawa kawal selia ini perlukan komitmen penguasaan yang begitu jitu. Tetapi yang jelas ialah baru-baru ini Kementerian Penerangan dan Komunikasi dan Kebudayaan telah pun memberikan satu tender kepada negara luar yang mengakibatkan, ini sebab kawal selia Datuk Speaker, mengakibatkan 80% daripada pengusaha-pengusaha multimedia tempatan hampir akan menggulung tikar yang kita wacanakan 30% untuk usahawan Bumi Putra dan pengusaha negara ini yang terlibat secara langsung. Itu sebabnya kawal selia, biar saya mukadimah dulu, mukadimah tu penting. Sebab pada tanggal 6 Mac satu laporan akhbar mengatakan bahawa Kementerian Penerangan dan Komunikasi Kebudayaan telah pun menandatangani dengan syarikat luar negara jumlahnya berbilion-bilion dan mungkin akan syarikat Bumi Putra Kontraktor menggulung tikar. Dan bagaimana mungkin kita anugerahkan kepada syarikat luar negara dalam masa yang sama kita nak kawal selia dan mengakibatkan 80% usaha Bumi Putra Komunikasi ini akan gulung tikar di atas wacana yang dikatakan 30% untuk mengangkat dan memastikan Bumi Putra peniaga itu dipasti selamatkan. Soalan saya, kalaulah dianugerahkan kepada seolah tidak percaya pada pengusaha tempatan, soalan saya ialah Timbalan Menteri, dengan menganugerahkan berbilion-bilion kepada syarikat luar dan kita nak kawal selia dengan keadaan yang berlaku pada hari ini, dah komplain daripada Mara daripada Kuala Lipis meruncingkan, adakah kementerian boleh memastikan faedah syarikat Bumi Putra dan syarikat dalam negara ini tempatan dapat diberikan peluang pada mereka dalam masa yang sama syarikat yang luar negara ini dikawal selia tentang peranan mereka supaya kita tidak diperbodohkan dalam sistem yang kita ada. Mohon jawapan. Terima kasih Tuan Yang Dipertua. Berkenaan dengan pertanyaan dari yang berhormat Kuala Langat, ianya tak ada kena mengena dengan soalan pokok dan oleh demikian saya tak payah menjawab. Terima kasih. Ya. Sejemput Yang Berhormat Tuan Manukaran anak lelaki Marimutu. Mengelak diri ini.